Tulong ni Raj. Bilok. Ting ting ting. Bilok ni. Subscribe. Ikan loce. Ting ting ting. Assalamualaikum. Okey. Hari ni tadi kita dyno motor komen kita tu. Ya, Firdaus Arabi, motor dia spek 65 Gen 4 dah. Spek 65 Gen 4. Okey, alhamdulillah dah settle. So, sebelum ni dia pakai exhaust NLK. Kali ni dia pakai exhaust Rock 1. Nanti saya akan tunjuklah video motor dia eh. So, dah habis dyno. So, mari kita tengok dia punya graf eh. Alright, okay, ini dia punya graf. So horsepower dapat 42.10. Okay, itu dia. So apa nak cakap lagi? So harap okay kot. Lepas ni nak test atas jalan. Test atas jalan, tengok macam. Tunggu kecil super balik. Kecil super tersangkut dekat Penang. Nanti dia test motor ni, tengok berapa GPS dia dapat. Okay guys, jumpa lagi. Siapa yang tak subscribe saya, tolong subscribe. Tolong pegang motor ni. Siapa tak subscribe, tolong subscribe, share and like. Okay, assalamualaikum.